Ada rancakan ini, boleh kita merancakkan ekonomi ialah melihat semula dari segi perbelanjaan pembangunan yang telah kita bajet pada bajet 2023 yang lalu, iaitu di mana kita telah mensasarkan hampir 85 bilion bajet yang akan dibentangkan, yang telah diluluskan. Mengikut rekod Kementerian Kewangan, sejumlah 43.9 bilion telah dibelanjakan setakat Jun 2023. Kita bajet 85 dan kita sudah tidak ada masa. Kita kena guna segala bajet yang telah kita lulus ini untuk apa? Untuk kita pastikan bahawa perjalanan ekonomi ini menjadi pemangkin kepada perbelanjaan swasta akan datang. Mana-mana rolling budget yang telah diluluskan mestilah dilaksanakan secepat mungkin. Pembayaran mestilah dibuat secara cekap dan pantas. Di samping itu, setiap peruntukan yang sudah diluluskan mestilah digunapakai secara efisien dan cepat. Sekiranya projek-projek yang dilulus sebelum ini tidak boleh memanfaatkan ekonomi, maka perlulah direvise dan kita cari projek-projek ini supaya dia memberi multiplier effect kepada ekonomi negara, dan daripada situ maka perbelanjaan swasta akan disambung. Sebab itu kerajaan, apabila dalam kerajaan ekonomi yang tidak menentu ini, kerajaan memainkan peranan yang sangat penting. Di samping itu juga kita kena pastikan mana-mana syarikat yang mendapat projek-projek ini, segala rantaian syarikat-syarikat ini mestilah dipantau. Mereka ini perlulah membayar cukai kepada LHDN supaya LHDN boleh dapat pendapatan, dan kemudian pendapatan ini boleh disalurkan balik semula kepada kerajaan, dan persekitaran ekonomi ini akan berpusing, akhirnya akan bawa balik negara kepada landasan yang betul.